UMNO Kedah mula mengadakan taksiran naziran jentera pilihan raya dan pusat daerah mengundi PDM ke atas 15 bahagian UMNO di negeri itu bermula esok. Naziran yang bermula di Parlimen Baling itu dan dijangka selesai penghujung bulan ini termasuk di bahagian Langkawi. Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Kedah, Datuk Sri Ahmad Bashir Ahmad Hanifah yang juga Menteri Besar Kedah berkata naziran akan memfokuskan kepada kesiapsiagaan bilik gerakan terhadap unit-unit penting seperti unit kenderaan, logistik, poster dan unit pengiraan undi. Terdapat 672 PDM seluruh Kedah. Naziran akan terbahagi kepada 45 kumpulan membabitkan 1,200 naziran. Laporan mengenai hasil naziran akan diserahkan kepada UMNO bahagian dan negeri. Kita akan berkunjung ke semua pusat-pusat daerah mengundi yang ada 672 pusat daerah mengundi di Kedah. Semua naziran ini akan masuk dan melihat kesiapsiagaan. Walaupun kita tahu dah semua bersedia, dah pun ada persiapan, tetapi kita nak pastikan mungkin ada sesuatu yang perlu kita lihat dan menasihati mereka. Beliau bercakap kepada media selepas merasmikan program kempen kesedaran kesihatan wanita di Taman Sri Indah di Alostar dan bersarapan bersama PDM di kawasan itu.